Dia tak elok. Betul. Dan nak masuk masjid pun nak tawaf pun tak boleh buat suara juga. Okey. Okey, ada pilihan-pilihan. Pilihan pertama, ada wheelchair. Wheelchair berbayar. Pilihan kedua, ada motor. Dekat atas, ada motor tau. Kalau tak bawa pula tangan motor tu. Kalau motor tu, pelahan je motor tu. So, boleh naik motor, letakkan dia dekat sebelah. Motor tu nanti pun kita boleh bincang dengan dia lepas ni. Ini motor satu orang tu boleh jadi dua orang. Boleh? Dua orang boleh? Dia motor tu ada yang single, ada yang double. Tapi double tu sebab dia macam ni, seat dia dua. Lepas tu handle kat tengah hari. Faham tak? Bila kita duduk dua orang, kita pegang handle kita pilih macam ni. Boleh lah. Tapi boleh ambil seat dua orang, letak kereta tengah. Sebab memang ini menjadi perbincangan besar, tidak digunakan di kereta. Ya, kerana kecuali kalau dia ni kita dah tahu pattern pattern di bawah air sebelum tawaf kita dah buang kampus dia, kita dah kencingkan dia, kita tahu dia ni dalam satu jam lagi bawa nak kencing ni, kita rasa kan satu jam berapa saja dah tawaf kita tu dukung lah. Okey, ha, dukung kami yang ustaz. Ya, sebab nanti bila dah sa'i aku lah sa'i tak kisahlah tawaf saja. So, ibu bapa yang akan tahu pattern anak kecil macam mana semua kan. So, kalau tidak memang tak boleh terpaksa juga sarankan seorang tawaf, seorang jaga anak, seorang tawaf boleh. Tapi kalau boleh buat stroller memang settle. Tapi memang tak boleh kan. Tadi buat stroller kat bawah kan, memang tak boleh. Kecuali dah bawa stroller tu tau, tawaf dalam masjid. Alamak, aku tak saran kalau jauh sangat besar, tapi korang macam fit je macam tak boleh lah. Kalau orang fit boleh lah berjalan macam sebab putaran itu jadi besar. Atau motor. Motor. Tetapi kau nak juga nak, tetapi kau nak juga kau orang tawaf kat bawah tu sekali. Ha, feel. Ha. Itu yang nak. Ya, ya, feel. Bosan. Tapi kalau suara dia memang tak nak suara, tak nak suara dia. Carry untuk kita. Carry boleh kan? Carry pun sama, carry pun tak boleh. Ataupun before our tawaf, tukar pampers. Ya, yeah, tu tadi kat Uda sama. Kunci saya siap, tukar pampers saya siap. Bawa saya siap, kau boleh buat. Budak ni bukan yang kencing 15 minit sekali. Kan? Bila kita tukar tu, yakinlah. Yes, betul. Betul. Dia pokok pangkal dia, kita yakin. Itu kita nak Allah. Okay, sebelum tu dalam masjid boleh cari tempat. Bagus. Okay, jangan kencing balik sejam kan. Tapi kalau orang tak sampai, kalau orang tak ramai, kita dapat tawaf yang sepuluh jam dekat. Ya. Sekejap dah boleh sedap. Sekejap je. Lepas tu, dah, saat ni dah tak buang sana. Nanti bawa bag extra pampers. Kat masjid dia buat. Kat masjid tu ramai, dia masih selalu di sana dia pergi dia. Tu sampah tu banyak, berat-berat. Okay? Jadi kita berpindah sekarang daripada tawaf, daripada syarat-syarat tawaf tadi, ini perkara-perkara sunat. Yang tadi ni perkara syarat, maksudnya kena buat untuk melengkapkan tawaf kita. Jadi ini ada perkara-perkara sunat. Pertama, jalan kaki. Maknanya kalau kita naik motor, macam Dakwah cakap tadi, boleh, sah tawafnya, tapi tak adalah pahala lebih, itu je lah. Kalau kita naik wheelchair, tak adalah pahala jalan kaki, itu je. Pahala lain banyak lagi. Beritibar bagi lelaki, Allah akan tunjukkan apa benda ni itibar. Itibar ini membuka bahu kanan. Membuka bahu kanan, nanti Allah akan tunjukkan. Ketiga, melakukan ramal. Ini berlari-lari anak. Berlari-lari anak ni bukan langkah besar-besar tau. Ramal ini maksudnya berlari yang langkah kecil-kecil. Laju, tapi sunat untuk lelaki sahaja. Keempat, istilam Hajar Aswad. Istilam ini tak bahas. Ini Hajar Aswad. Kita akan mula daripada sini. Istilam ni kita hai dekat Hajar Aswad. Hai, Bismillahirrahmanirrahim. Hukumnya sunat. Kalau kita macam, malas lah tak nak istilam lah, aku nak jalan. Pusing, ni Hajar Aswad sini kan. Sampai sini, pusing lagi buat bodoh je. Pun boleh. Yang penting apa? 7 kali pusing. Itu rukunnya. Tapi istilah ini sunat. So kalau kita buat, adalah pahala lebih. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Asalnya istilah ini yang Nabi buat, kalau dekat dengan Hajar Aswad, kita lalu sini, kita cium. Kita cium Hajar Aswad tu. Kita pusing lagi. Kalau kita jauh sikit, tak dapat cium, kita capai dia, pegang. Oh!
cium. Kalau jauh lagi, orang ramai kan, dah tertolak, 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 ramai-ramai jauh, tak boleh. Itu lagi senang tu. Say hi. Bismillahirrahmanirrahim. Cium. Tapi dia cium. Tak buat pun tak apa. Tapi kalau buat, banyaklah pahala tu. Kumpul-kumpul lagi. Ini nombor 4. Nombor 5, zikir dan doa. Sebab tawaf tak ada bacaan tertentu. Tak ada. Tak ada bacaan apa-apa pun tak apa. Tapi zikir doa ini adalah sunat. Maksudnya ada pahala lebih lah. Keenam, berturut-turut 7 pusingan. Non-stop. Siapa yang buat non-stop 7 pusingan, ada pahala ekstra. Ada orang